Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar murid-murid yang disayangi? Ustazah mengharapkan murid-murid semua sentiasa sihat di dalam rahmat dan kasih sayang Allah. Ustazah juga mengharapkan murid-murid semua gembira bersama keluarga yang disayangi di rumah. Baiklah murid-murid, sebelum kita memulakan sesi pembelajaran hari ini, marilah kita sama-sama membaca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna, hikmataka wanshur alayna, min khazaini rahmatika, ya ar-Rahman ar-Rahimin. Wahai Tuhan kami, bukalah ke atas kami, gedhikmah dan ged bentuk, dan bentangkanlah ke atas kami gedung rahmatmu, wahai Tuhan yang maha pengasih. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan mengucap dua kalimah syahadah. Ashadu an la ilaha illallah. Saya bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah. Wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Dan saya bersaksi bahawa Nabi Muhammad pesuruh Allah. Kita teruskan dengan membaca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم بإلى مريد مريد kita telah Membaca doa kita telah mengucap dua kali syahadah dan kita juga telah membaca surah al-Fatihah. Marilah kita tengok topik pembelajaran kita pada hari ini iaitu Sirah An-Nabawiyah. Standard kandungan ialah 7.1 memahami peristiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama. Standard kandungan pembelajaran pula ialah 7.1.1 menyatakan pengertian wahyu, tempat dan usia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama. Objektif murid-murid dapat menyebut pengertian wahyu, tempat dan usia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama dan sebab-sebab baginda ke Gua Hira. Baiklah murid-murid, hari ini ustazah nak membawa murid-murid berkunjung ke bumi Ambiya iaitu ke Kota Mekah. Apakah yang kamu lihat di dalam gambar ini? Betul, pandai murid-murid. Ini ialah Gua Hira. Di sebelah Gua Hira ialah Bukit Nur. Di dalam bahasa Arab, Jabal Nur. Gua Hiro terletak di atas Bukit Nur 5 km jauh, 5 km daripada Kota Mekah. Kenapa Ustazah tampilkan gambar Gua Hiro? Ya, betul. Pandai. Ya, kerana Gua Hiro inilah tempat Nabi kita menerima wahyu yang pertama. Wahyu? Apakah wahyu ya? Baiklah murid-murid, kita tengok pengertian wahyu. Dari segi bahasa, wahyu bererti petunjuk atau ajaran. Ustazah ulang. Dari segi bahasa, wahyu bererti petunjuk atau ajaran. Manakala dari segi syarak, wahyu ialah kalam Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang disampaikan kepada para nabi dan rasul melalui perantaraan malaikat jibril. Ustazah ulang, wahyu dari segi syarak, wahyu ialah kalam Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan kepada para nabi dan rasul melalui perantaraan malaikat jibril. Ustazah harap murid-murid sudah faham ya pengertian wahyu dan sekarang mesti murid-murid terfikir kalam Allah Subhanahu Wa Taala. Apa ya? Baiklah murid-murid, kita lihat di sini. Kalam Allah Subhanahu Wa Taala ada empat kitab yang diturunkan kepada empat orang rasul. Kitab yang pertama iaitu kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa alaihi salam. Kitab yang kedua ialah kitab Zabur diturunkan kepada Nabi Daud alaihi salam. Dan seterusnya yang ketiga kitab Injil kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Dan yang terakhir iaitu kitab Al-Quranul Karim. Kitab Al-Quranul Karim diturunkan kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitab inilah diturunkan ya Al-Quran inilah diturunkan di Gua Hira ya. Mari kita lihat. Baiklah murid-murid, ustazah ada petik ya. Satu uh, pantun ya di dalam buku teks Pendidikan Islam masalah pembelajaran tahun 6 muka surat 153. Di dalam buku teks tadi murid-murid diminta memahami maksud pantun yang diberi. Kita tengok apakah Maksud pantun-pantun yang diberi Ada tiga rangkap pantun yang ustazah tampilkan Baiklah kita tengok ya eh, pantun yang pertama Anak murid pandai berpantun tak? Ya mesti pandai berpantun Jom kita berpantun bersama ustazah Hati runcing, fikiran tersiksa, mengasingkan diri mencari ketenangan, memohon kepada Tuhan yang Esa agar dijauhi segala kesesatan. Hati siapa runcing, murid-murid? Hati dan fikiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam runcing dan tersiksa dengan kekejaman orang Arab Quraisy yang berkuasa dan berpengaruh menyiksa dan menindas penghuni kota Mekah. Yang miskin dan lemah baginda mengasingkan diri mencari ketenangan dan memohon kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala agar dijauhi dari kesesatan. Baiklah kita tengok pantun yang kedua. Fakir dan miskin diberi makan rutin harian nabi mulia. Alam semesta menjadi renungan ciptaan Allah yang maha kuasa. Baiklah murid-murid, rutin harian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah memberi makan kepada fakir miskin. Kita kena contohi Rasulullah. Rasulullah rajin bersedekah. Kita pula bagaimana? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka melihat keindahan alam semesta yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan pantun yang ketiga. Pantun yang ketiga menyendiri bertafakur dan beribadah. Gua Hiro menjadi tumpuan. Empat puluh tahun genaplah sudah dilantik Allah Rasul pilihan. Maksud pantun ini ialah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke Gua Hiro untuk menyendiri, bertafakur dan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah umur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam genap 40 tahun, baginda dilantik menjadi rasul. Ya murid-murid, daripada pantun ini kita dapat memahami maksudnya dan usazah mengharap murid-murid semua dapat faham pelajaran yang kita pelajari hari ini. Baiklah murid-murid, untuk merumuskan pelajaran kita, usazah ada satu lagu untuk kamu. Jom kita nyanyi sama-sama. Usazah teringin nak menyanyi, sudah lama tak tak menyanyi macam kamu. Jom. Tajuknya ialah Wahyu yang pertama. Ketika Nabi sendiri di dalam Gua Hira beribadah kepada Allah beberapa hari Jibril datang dan memeluk tubuh Nabi Muhammad Nabi Muhammad terkejut dan ketakutan Jibril berkata Iqra Ku tidak tahu membaca Jibril berkata Iqra ku tidak tahu membaca jibril berkata ifra ku tidak tahu membaca turunnya wahyu yang pertama turunnya wahyu di gua hira anak murid nak dengar sekali lagi ke sekali lagi ya Ketika Nabi sendiri di dalam Gua Hiro Beribadah kepada Allah beberapa hari Jibril datang dan memeluk tubuh Nabi Muhammad Nabi Muhammad terkejut dan ketakutan Jibril berkata Ifrok Ku tidak tahu membaca Jibril berkata ikhra Ku tidak tahu membaca Jibril berkata ikhra Ku tidak tahu membaca Turunnya wahyu yang pertama Turunnya wahyu di Gua Hirak Baiklah murid-murid, suka tak nyanyian tadi? Murid-murid boleh menyanyi di rumah bersama dengan adik, kakak, abang dan keluarga yang lain. Murid-murid juga boleh menyanyi bersama kawan-kawan. Baiklah kita teruskan. Okey, inilah wahyu yang kita nyanyikan tadi, iaitu surah Al Al-Alaq ayat 1 hingga 5. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq Alaqal insana min alaq Iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam baca dahulu nanti kita akan pelajari pada sesi pembelajaran yang akan datang Baiklah kita tengok makna surah Al 'Alaq Bacalah wahai Muhammad dengan menyebut nama Tuhanmu yang mencipta sekalian manusia. Dia telah mencipta manusia daripada sebuku darah. Bacalah. Tuhanmu yang Maha Pemurah yang mengajar manusia melalui pena dan tulisan. Dia mengajar manusia apa-apa yang tidak diketahui. Surah Al Al-Alaq ayat 1 hingga 5 ada dalam buku teks pendidikan Islam. Masalah pembelajaran tahun 6 buka surat 155. Murid-murid boleh semak ya. Baiklah murid-murid, ustazah nak teruskan dengan ujian minda. Setelah selesai kita belajar, ustazah nak tengok ya. Kamu boleh jawab tak soalan-soalan yang telah kita pelajari sebentar tadi ya. Okey, kita tengok. Per perkataan yang pertama, kalam. Yang kedua ialah Jibril. Yang ketiga ialah perantaraan. Yang keempat disampaikan. Yang kelima para dan yang keenam ialah rasul. Okey, soalannya dia suruh kamu lengkapkan ya. Wahyu ialah apa? Kita dah belajar tadi, wahyu ialah Ya, betul. Wahyu ialah apa? Wahyu ialah apa murid-murid? Wahyu ialah kalam Allah Subhanahu Wa Taala yang yang apa murid-murid yang disampaikan kepada para rasul, para nabi dan rasul melalui melalui malaikat Jibril. Ya, kita ulang wahyu ialah kalam Allah Subhanahu Wa Taala yang disampaikan kepada para Nabi dan Rasul melalui Malaikat Jibril. Okey, kita teruskan dengan soalan yang kedua. Muhammad Wahyu pertama 40. Baiklah, Nabi apakah SAW menerima tempat kosong? Yang tempat kosong ketika berumur tempat kosong. Ya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama ketika berumur 40 tahun. Kita teruskan dengan soalan uji minda yang kedua. Tempat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu yang pertama. Baiklah murid-murid, di manakah tempatnya? Ya, betul iaitu di Gua Hira. Inilah tempat Nabi kita menerima wahyu yang pertama. Okey, yang kedua, kalam Allah Subhanahu taala yang disampaikan kepada para rasul dan nabi. Ya, iaitu wahyu. Kalam yang disampaikan ialah wahyu. Okey, kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam berusia berapa tahun ketika menerima wahyu yang pertama? Betul, empat puluh. Empat puluh tahun. Okey, kita teruskan dengan soalan yang keempat. Alhamdulillah ya, murid-murid dapat menjawab. Malaikat yang menyampaikan wahyu, ialah malaikat apa? Ya, malaikat Jibril. Tahniah murid-murid. Malaikat Jibril yang menyampaikan wahyu. Dan soalan yang terakhir, iaitu Soalan yang kelima golongan manusia yang menerima wahyu siapakah yang menerima wahyu murid-murid betul ya yang menerima wahyu ialah nabi dan juga rasul tahniah murid-murid nabi dan rasul ya tahniah murid-murid murid-murid telah uh, berjaya menjawab soalan uji minda yang telah ustazah berikan dan seterusnya ya kita uh, akhiri dengan doa penutup belajar dan juga tasbih kifarah okey tadah tangan semua sama-sama bismillahirrahmanirrahim wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Alhamdulillah syukur kita telah selesai dalam mempelajari mata pelajaran pendidikan Islam sebentar tadi. Ustazah mengharapkan semoga apa yang kita pelajari hari ini mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ustazah tutup pembelajaran kita dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.